uh be Wa ta illa Nabi yeah mm -hmm. mm -hmm. قوتي الله وباركته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من جرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد رب يسر ولا تعسر بتم بالخير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة ورحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim wal amanna minallah illa ilaihi amma ba'du sidang penonton sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu para penuntut akademi ratu furqan pejuang-pejuang kebenaran muslimin dan muslimat hadirin dan hadirat mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang benar-benar bersyukur amin ya rabbal alamin Alhamdulillah alhamdulillah ala kulli hal alhamdulillah ala kulli nikmah. Temu kita lagi dalam siri pengajian online kita insya-Allah dalam perbahasan tentang kehidupan dalam kitab Risalul Haq. Dalam kita merujuk kepada perbahasan tentang bagaimana kita nak mentafsirkan kehidupan ini insya-Allah dengan bimbingan dengan berpandukan daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Yang mana kita nak merungkai perbahasan-perbahasan tentang kehidupan bersandarkan kepada kebenaran. Disebut kepada Al-Quran dan As-Sunnah, maka Al-Quran membawa risalah kebenaran. Kebenaran. Dan Nabi SAW pun menyuruh kita untuk alaikum bisidik. hendaklah kamu berada dalam kebenaran. hendaklah kamu berkata benar, jujur. Dan benar inilah sifat orang yang beriman. Baik, jadi sedang jemaah yang memulakan Allah SWT, insyaAllah. Terima kasih kepada yang dah bersiaran. Dengan saya pada malam ini, yang baru mengikuti, selamat datang, ahlan wa sahlan wa marhaban wikum. Yang dah lama mengikuti, teruskan istiqomah, insyaAllah moga-moga uh, memberi kesan dalam hidup anda semua yang mengikuti pengajian ini. Kesan yang paling mendalam dalam kehidupan ini adalah mampu menghadapi ketekanan, menghadapi masalah, menghadapi segala cabaran, dugaan kehidupan ini dengan tenang. Yang ini tenang ni mestilah membawa kepada penyelesaian. Bukan tenang dengan kita. Mengabaikan. Ada orang dia tenang. Tapi dia mengabaikan. Tak jadi. Dia tenang ni maknanya dia kena hadapi segala permasalahan yang berlaku. InsyaAllah. Baik. Jadi sedang jemaah muka Allah Ta'ala yang mengikuti ini bantu sebarkan share dulu. Tekan button butang, butang like and share. Biar ramai lagi saya tengok bagi aktif kita untuk sebarkan. Pentingnya kita sebarkan ni sebab apa? sebab untuk kita mengikuti kaedah dalam kita nak menyebarkan kebenaran ni ilmu ni nak tadi sampaikan dan disebarkan eh. dan disampaikan itu mesti berazam untuk amalkan ha, tu kena ingat eh. bukan sampaikan saja tapi tidak amalkan ha, tujuan kita nak sampaikan supaya mendidik diri untuk mengamalkan Itu ha, tu sebenarnya jadi sedang banyak Allah Subhanahu Wa Taala insyaallah jadi sebelum kita berbincang dengan lebih lanjut. Maka kita sama-sama mulakan dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. Bismillahi ma Allah la yati bil hasanati illallah Allah Bismillahi Allah la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyil azim Alhamdulillah Jadi sedang menyembah memuliakan Allah Subhanahu wa taala Alhamdulillah moga-moga apa yang kita lakukan pada malam ini Allah terima sebagai amal yang baik amal yang benar-benar mendapat ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah pada malam yang penuh barakah ni insya-Allah dalam kita menyambung perbahasan kitab Lisanul Haq ya. Kita masih membincangkan dalam kitab rujukan Lisanul Haq. Ini kalam-kalam kebenaran bagaimana kita nak berbicara bersandarkan kebenaran ya. Sebab kita hari ini boleh berbicara dalam pelbagai cara. Berbicara kita mungkin boleh terarah kepada keadaan kita berbicara boleh terarah kepada kebenaran. Kita boleh berbicara terarah kepada perarsak, perasaan. Ada tiga sumber perbincangan kita. Kalau kalau kita ha? Allahumma Masya ala Muhammad wa ala Kalau kita tidak bawa kepada perbahasan lisan yang benar, maka sinar jemaah Allah Subhanahu Wa Taala, maka perbahasan kita akan mengarah kepada perasaan, keadaan dan kebenaran. Sebab itu perbahasan lisanul haq ini menjadi teras kepada perbahasan kita dalam membincangkan kehidupan insya-Allah. Jadi sedang jemaahnya mulakan Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah rahmati kita semua insya-Allah. Khair. Baik. Jadi alhamdulillah perbincangan kita pada malam ini nak membincangkan tentang bagaimana kita nak melihat Bagaimana kita nak melihat masalah? Ha, nama pun tajuk kita malam ni adalah melihat masalah. Jadi memang masalah lah malam ni. Ha, jadi walaupun gambar gambar tersekat, suara ada. Ha, lah suara tu. Dah puas tengok muka dah. Ha, biar ada tersekat kat situ. Ha, tak payah nak ulang banyak kali. Kita pun tahu ha, tengah tersekat ni. Ha. Baik, jadi sedang jemaah menurutkan Allah Ta'ala. Apapun masalah yang berhadapan. Kita nak belajar bagaimana melihat masalah. Melihat persoalan. melihat persoalan yang berlaku. Setiap persoalan. setiap persoalan ataupun Masalah. Masalah ni apa dia Dalam bahasa Arab Masail Masail Masalah Iaitu persoalan-persoalan Persoalan-persoalan Tak apa yang mana dah start tu tak apa Yang penting suara ada Yang penting suara ada Sekarang ni tumpu pada perbincangan Apa yang nak disampaikan Suara ada yang penting suara sampai kalau ada gambar, suara tak ada pun masalah juga. Ha, ni kurang-kurang sampai. Sekarang ini kita nak dengar apa yang nak disampaikan. Jadi pasang telinga. Jadi kalau gambar tak gerak, ha, biar kat situ. Jadi sedangkan yang mulakan Allah SWT, insyaAllah. Baik. Adapun kehidupan ini memang penuh dengan masalah. Penuh dengan persoalan. Persoalan-persoalan inilah yang kita kalau tidak ha, tidak benar-benar perhatikan baik-baik. Kalau kita tidak mampu melihat ha, dalam konteks yang sebenar. Maka masalah ini akan menyebabkan kita akan jauh daripada Allah SWT. Kita akan lebih jauh daripada Allah SWT. Maka kalau kita rujuk tadi, kalau kita rujuk kepada perbahasan bagaimana tajuk masalah. Ya, tajuk masalah dan memang sedang masalah lah ni. Ha, itu dia. Macam mana nak tengok masalah? Ha, macam mana nak tengok masalah? Ha, Wan ya, Masriwati. Ha, tajuk dia masalah, masalah apa kita tengok apa-apa yang nak dibincangkan kita tengok dengan mata hati dia sebenarnya tengok dengan mata hati ni berlaku apabila apabila suara jelas ah okey betul suara jelas suara dia um, gambar dia tak apa tak apalah macam mana ah okay. yang penting kita melihat dengan mata hati tengok dengan mata hati maksudnya pertama sekali melihat masalah sebut melihat ini anda kena faham apa maksud melihat apa masuk melihat eh pertama kita nak tengok kepada tujuan Ini terus kepada praktikal lah ni contoh macam malam ni tajuk memang sesuai dengan keadaan sekarang ni maknanya sekarang apabila kita nak menuntut ilmu memang kita akan menjadi terganggu bila tak boleh melihat sebenarnya kita bukan mendengar semata-mata mendengar ni sebab apa nanti datang suasana macam tiada kepuasan betul tidak tiada kepuasan ustaz gambar ni tak gerak okay itulah kehidupan sebenarnya kalau anda melihat kembali perbahasan tentang akidah tentang iman itu mestilah melihat melihat sekarang ni anda mungkin mendengar tapi tidak melihat betul jadi sebab tu terganggu kadang-kadang melihat tapi tidak mendengar pun tidak boleh sebab apa contoh anda melihat tapi tidak mampu menterjemahkan pun tak boleh juga jadi dalam bab iman ini tuan-tuan sinilah menjemahkan -tuan, Allah taala kita rujuk kepada perbahasan alala surah alala ayat 1 kepada konsep kepada perbahasan kalau tadi kuliah maghrib tadi saya ada sentuh tentang uh, tentang perbahasan uh, uh, kuliah maghrib tadi kan siapa yang mengikuti kuliah maghrib tadi saya ada sentuh tentang jangan resah jangan gelisah ha itu dia sekarang ni cepat kalau kita nak tengok kepada respon ataupun feedback, kesan tindak balas kepada keadaan yang berlaku. Allah jadikan sesuatu insiden atau sesuatu perkara yang berlaku itu bukanlah untuk melihat sekadar apa yang ada depan mata. Adapun Allah bagi kita mata ni tuan-tuan. Pertama adalah kenapa? Tengok Ibrah ni. Ada dua mata, kiri mata kanan. Sebenarnya dia membawa kepada perbahasan kalau kita lihat konsep kepada penglihatan itu. Bagaimana Allah SWT merujuk suruh melihat. La hati. Ha, kulub melihat dengan hati. Jadi bila sebut melihat masalah dengan iman, bermakna melihat dengan hati. Surah al araf 19. Saya selalu ulang ayat ini. Tuan -tuan. Dan kalau kita rujuk dalam surah Al-Baqarah, dan surah Al-Baqarah, yang mana Allah suruh kita berhati-hati fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada dalam hati kamu ada penyakit maka penyakit ini akan menyebabkan kita tidak akan nampak jalan ha tak nampak khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawa wa lahum azabun alim kalau kita lihat bagaimana dalam Surah al baqarah bagaimana Allah SWT juga menyebut Ketamal Allah pada kulubim, pada semgim, pada amfarim, gishawa, walau mazab yang Dengan sebab keingkaran mereka, Allah menutup hati mereka, pendengaran mereka penglihatan, mereka, penglihatan mereka. Ada penutupnya. Ha, nampak? Maknanya kalau kita lihat persoalan atau masail persoalan ini, jika kita lihat kepada kehidupan dengan pandangan hanya satu Allah. Ia ini hanya melihat dengan benda. Melihat dengan benda. Melihat dengan mata kepala. Maka kita tidak akan pergi kepada mampu untuk mentafsirkan. di sebalik masalah itu. Apa dia? Ha, tu. Kita akan mampu. Ha? Jadi sedang jemaah yang Allah SWT. Sebagai contoh yang sedang berlaku. Contoh Allah bagi sekarang. Ujian kita malam ni. Bila anda tengok sesuatu perkara itu. Ini terus ya? Bila anda tidak mampu melihat apa yang sedang berlaku dengan kebenaran. tak melihat tak boleh. Maksudnya tak mampu melihat ni. Mendengar, dengar tapi tak mampu melihat ustaz. Itulah yang berlaku kepada orang yang mampu membaca dengan menyebut berbunyi. Tetapi hakikatnya tidak tidak nampak. Maka dia tidak menjawab kepada masalah kehidupan. Nak menjawab kepada masalah kehidupan bukan hanya dengan mendengar semata-mata. Dia tidak boleh bermula dengan mendengar dia mesti bermula dengan melihat. Melihat dengan apa? Mata hati. Melihat dengan mata hati. Jadi kalau nak mentafsirkan kehidupan, mestilah melihat dengan mata hati. Bagaimana nak melihat dengan mata hati? Hati yang tidak ditutup. Kan Allah sebut tadi, hati yang tidak ditutup. Khatam Allah wa ala kulubihim wa ala sam'ihim wa ala amsarihim rishawa... ...walahum azabun azim. Hati khatam Allah ala kulub. Allah tutup hati. Rupanya Allah tutup. Tak boleh nak selesai masalah. Kita dengar tapi tak nampak. Tak boleh, tuan-tuan. Masalah tidak boleh diselesaikan hanya dengan mendengar. Sebab tu kalau orang... Kalau kita hari ni banyak dengar ni masa banyak bercakap je lah. Cakap tapi tak buat. Mendengar ni bercakap je lah. Cakap banyak. Ha, mendengar ni kadang-kadang kita kita boleh tamsilkan mendengar ni lebih kepada banyak bunyi. Banyak bunyi, bising je. Ha, tapi melihat tak ada. Ha, jadi kita buta. Buta dalam melihat. Sebab tu pertama sekali bila berhadapan dengan persoalan dalam hidupan ni banyaklah persoalan dia. Persoalan-persoalan dalam tajuk-tajuk yang kita boleh pecah-pecahkan nanti. Cuma dalam kita pergi kepada umum secara keseluruhan kehidupan, itu banyak persoalan dan persoalan mesti diselesaikan bukan dengan hanya mendengar. Dengar orang cakap, ya aku dengar, ah ha, kan biasa, ya aku dengar, ya aku dengar benda ni, dengar sekali tidak cukup. Sebab itu, dalam iman dia bukan hanya dengar, Iman itu mestilah dengan melihat. Aku bersaksi. Mana mesti bersaksi? Bila nampak, baru boleh ulas. Dan nampak pula, mestilah nampak yang jelas. Bukan nampak yang masih kabur. Jadi bagaimana ciri orang yang nampak yang ditutup tadi? Sebab Allah kata surah Baqarah ayat 7. Khatamallahu ala kulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah Walahum azabun azim. Allah kata, Allah berfirman dengan sebab keingkaran mereka. Oh, ada ingkar. Ada keingkaran. Allah menutup, mematerikan. Allah menutup hati mereka serta pendengaran mereka. Biasanya, kalau orang yang Allah tutup hati, biasa pendengaran bersama. Dia serentak, kena sekali. Ada hati, mata hati, telinga, dia dua-dua kena sekali. Eh? Jadi sinar nyembah yang menggunakan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka penglihatan mereka ada penuntutnya untuk mereka pula disebabkan azab sesa yang amat besar. Ha, itu dia. Dan ini azab yang amat pedih dan amat besar hmm. Baik. Jadi sinar nyembah yang menggunakan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita lihat, eh. cuba buka dia. Ha. Baik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Baik. Jadi sedang nyembahnya mulakan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat di sini. Kalau kita lihat mata hati ni, betul, betul setiap kali masalah yang berlaku tuan-tuan. Bukan sekadar kita hanya nak menyelesaikan tapi kita kena mampu melihat masalah itu. Ah tu kata kunci dia mampu melihat. Sebab kalau tak mampu melihat dia akan di, dia akan dikelirukan dia tak nampak dia hanya aku dengar aku dengar aku dengar dia tak boleh aku dengar dia kena melihat ha apa apatah lagi masalah hmm dengar tidak cukup dia kena tengok tengok pula mesti jelas bukan tengok dengan kekaburan bukan tengok dengan nafsu bukan tengok dengan benda ha tengok pula macam tadi penglihatan apa yang kita nak gunakan maka kalau kita rujuk eh kalau kita rujuk Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kalau kita rujuk dalam surah Al-Baqarah ayat 6, bagaimana Allah menifatkan Innal ladhina kafaru sawaa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun sesungguhnya orang-orang kafir yang tidak akan beriman. Mana orang-orang yang tak nak percaya, ni tak nak beriman, ni tak nak yakin. Sama saja kepada mereka sama ada engkau beri amaran kepada dia atau engkau tidak beri amaran, mereka tidak akan beriman. Dengan sebab keingkaran mereka itulah maksudnya apabila kita nak menyelesaikan masalah mestilah merujuk kepada orang yang mahir. Fas'al fas'alu ahlazik Bertanyalah surah Al-Anbiya kan? ayat tujuh. Bertanyalah kepada orang yang mahir supaya dia memberi peringatan, dia akan tunjukkan. Sebab tu penting ada bimbingan. Sebab mungkin kita tidak nampak dari satu sudut yang lebih besar. Sebab itu sidang jemaah yang muliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka cara yang paling cepat dan tepat untuk merungkai masalah itu adalah dengan duduk dalam majlis ilmu dalam majlis ilmu inilah akan terungkainya berbagai-bagai permasalahan tuan-tuan. Macam-macam permasalahan akan terungkai. melalui dengan majlis ilmu. Di situlah datangnya bimbingan. Bimbi, bimbingan demi bimbingan. Jadi sedang jemaahnya memulihkan Allah SWT. Kalau kita perhatikan. Eh, bagaimana kalau kita lihat. Sebab itu bila berhadapan dengan kehidupan ini, berhadapan dengan kehidupan ini, sinanya mahu Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita berhadapan dengan kehidupan, pertama perkara yang mesti kita faham, masalah yang datang atau persoalan yang berlaku. Persoalan yang berlaku itu hanya akan terjawab apabila dia mampu melihat. Saya ulang sekali dia mampu melihat ah itu yang penting dengan mata hati hati yang mana hati yang di dibimbing hati yang dibimbing sebab tu dalam ilmu apa tujuan menuntut ilmu tu tujuannya adalah untuk mendapatkan bimbingan sebab masalah ni persoalan-persoalan terutama dalam bab kehidupan dalam bab persoalan-persoalan kehidupan. Persoalan kehidupan mestilah merujuk kepada Yang menghidupkan. Ah ha, dia. Ha. Mestilah merujuk kepada Yang Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik, jadi sidang jemaah yang mulakan Allah Subhanahu wa taala. Ustaz boleh bagi contoh belajar dengan pengalaman. Dalam pengajian kita, dalam pengajian yang sebenar ni, dalam kebenaran, sebenarnya tidaklah merujuk kepada pengalaman. Dia bukan belajar dengan pengalaman. Dia belajar dengan kebenaran belajar dengan kebenaran. Jadi pengalaman yang membawa kepada kebenaran sahaja diterima. Jadi sebab itu sebelum kita nak melihat pengalaman, contoh aku ada masalah ni tengok pengalaman. Jadi persoalan ni sekarang, adakah kita nampak dulu pengalaman yang bagaimana? Atau dia dia panggil melihat dulu dengan kebenaran. Hmm melihat dengan kebenaran apa bentuk persoalan pun apa bentuk persoalan yang timbul dalam kehidupan ini apatah lagi persoalan-persoalan kehidupan persoalan-persoalan hati persoalan-persoalan perasaan persoalan-persoalan rezeki persoalan-persoalan tentang Uh, jodoh contoh, kasih sayang. Sebab itu apabila berhadapan dengan persoalan-persoalan yang gaib yang tak nampak tuan-tuan, eh? Persoalan yang tidak nampak, contohnya tak nampak. Persoalan anda nak persoalkan perkara yang tak nampak. Jadi memelukan bila sebut perkara persoalan, Tajuk kepada persoalan itu apa? Contoh benda-benda yang tak nampak persoalan masa depan, persoalan tentang ha, kehidupan yang mendatang itu persoalan-persoalan banyak yang kita boleh listkan. Persoalan-persoalan yang kita boleh uh, rungkaikan hanya dengan percaya kembali kepada yang gaib. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Persoalan-persoalan yang hanya terjawab apabila kita menyelesaikan dahulu asas kepada untuk menjawab soalan itu ah ha tu sebab tu upaya ustaz ni payah ni nak jawab soalan ni memang sebab tu sidangnya memohon Allah tidak semua ha, sebab tu kadang-kadang kita duk nampak kita duk ah uh, menyangka uh, menyangka bahawa kita ada pengalaman kita menyangka kita boleh tengok orang tak boleh juga sebab kalau kita nak tengok orang melakukan contoh rumah tangga orang kita tengok dan malah tengok satu bab tengok orang pun bersandarkan orang tu orang tu ikut apa atau kita dengar pula cerita orang lagi lah. sebab tu ada perbahasan tentang riba tentang bagaimana haram tentang mengumpat. Melihat dulu kebenaran. Sebab tu kena belajar kebenaran dulu. Pengalaman kita hari ini hanya akan boleh disohihkan apabila kebenaran telah ditemui. Kalau tidak, kita akan bergeluman dengan pengalaman yang tak jelas. Itu dia. Jadi cara nak mudah, nak keluar daripada kemelut itu adalah dengan cara kita duduk pada kebenaran. Pada bagaimana yang dianjurkan oleh Nabi SAW. Alaikum bisidik. Alaikum bisidik. Hendaklah kamu berada dengan kebenaran. Alaikum bisidik. Fa sidik yahdi ilal bir. Wa innal bir yahdi ilal jannah. Maka si dan yang memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat di sini. Eh? Kalau kita lihat eh, kita rujuk, kita buat rujukan di sini. Pertama asas kepada melihat Dia ada asas dia tuan-tuan. Eh? Bila sebut asas ni, dia panggil yang mesti ada. Yang ni, bila sebut masalah, apatah lagi melibatkan kehidupan. Jadi asas melihat masalah dalam kehidupan. Itu kehidupan sebut kehidupan, bila sebut kehidupan, dia jadi kehidupan yang umum. Umum saja, dia mesti melibatkan kehidupan yang kita tidak tahu, tak tahu. Ataupun dalam perbahasan gaib, tak nampak. Biasa persoalan kehidupan ni, sebab kalau persoalan yang contoh tentang pelaksanaan kebendaan, kita nampak dah permasalahan tentang untuk, katalah bab dunia, persoalan-persoalan dunia. Kan kita nak selesaikan isu kata kereta ke rosak ke teknikal persoalan-persoalan teknikal itu kita boleh nampak tuan-tuan itu pun kalau kita sekadar tengok saja contoh persoalan tentang duit memang kita boleh nampak duit duit tapi bila mari pada kehidupan dia bukan cerita pasal duit saja ah ha, tu maksud dia bila mari kepada kehidupan dia bukan sekadar cerita pasal duit. Dia ada benda yang raib. Di sebalik yang zahir. Sebab ha. rupanya kan ada dua. Zahir dan batin. Zahir dan raib ni batin lah. Batin. Jadi, kalau kita cerita buat duit, mesti mungkinlah orang-orang yang ahli bidang duit ni akan bercerita dia. Ha? dia pakar, dia pakar dalam bab duit contoh, dia mungkin boleh cerita pasal duit dengan pelaburan, dengan simpanan, dengan jangka masa panjang, dengan ilmu-ilmu duit. Tapi percaya atau tidak, kehidupan bukan sekadar apa yang kita nampak. Bukan sekadar apa yang kita nampak. It's not about apa yang just you are seeing. Bukan sekadar yang bukan berkisar tentang apa yang kamu nampak. Dengan benda yang nampak tu masih benda. Was ha. lagi boleh nampak, mana ni benda lah tu. Maknanya, kita banyak hanya mendengar, tetapi tidak benar-benar melihat. Ha, mungkin kita cerita contoh tuan-tuan. Eh. Okey, baik. Begini. Masalah kehidupan Zohir, katalah duit. Masalah kehidupan Zohir, duit. Kita hanya merungkai masalah duit, dengan kita melihat duit. Tetapi kita mendengar cerita tentang rezeki. Kita mendengar cerita tentang rezeki. Sedangkan rezeki ini bersifat gaib. Bila sekadar mendengar benda yang gaib, anda akan nanti tak pasti. Sebab tu jangan terkejut. Ada orang, ada orang yang yang masih ragu tentang rezeki. Masya-Allah. Kenapa ustaz orang masih ragu tentang rezeki? Sebab rezeki itu dia tidak melihat. Padahal rezeki ini mesti dia lihat. Maka melihat. Ada rujukan. Ada Nabi kata apa? Anta'budallah ka'annaha tara'hu. hendaklah kamu hidup. hendaklah kamu beribadah. Seperti melihat Allah. Melihat maksudnya. Kalau kita nisbahkan rezeki. Itu dengan Allah. Memang Allah. Rezak. Maka sudah pasti kita kena melihat. Sebab kata kuncinya beribadahlah seperti kamu melihat dan syahadah kita pun adalah asyhadu sahaja aku bersaksi atau aku bersaksi aku melihat rezeki Aa, aku melihat rezeki sesungguhnya aku melihat rezeki itu hanya ada pada Allah tidak lain tiada ada pada selain Allah dia kena melihat ha, ini persoalan dia tuan-tuan hmm? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita mungkin dengar tentang Allah tapi tidak belajar untuk melihat Allah. Ustaz, melihat Allah Ustaz macam mana tu? Sudah tentu benda barang gaib itu melihat dengan gaib lah. Melihat dengan hati, bukan melihat dengan mata kepala. Melihat dengan ini, ini perbincangan asas. Melihat dengan hati bila sebut gaib asas melihat yang gaib itu adalah hati itu yang dinamakan jiwa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ya Baik jadi sidang jemaah yang Allah Subhanahu wa taala Apa sajanya gaib itu makam lihat bukan makam dengar tuan-tuan eh. -tuan. Apa sajanya yang ghaib, yang ghaib ni alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah. Apa saja makam ghaib itu makam lihat. Lihat bukan dengar. Sebab tu merujuk kepada mengucap dua kalimah syahadah tu asyhadu. Aku bersaksi. Saksi bukan dengar. Kalau saksi dia bukan dipanggil asyhadu. Asma'u. Asma'u la ila asma' dengar, isma'. Ha. Sama. Sama' tu dia berubahlah. Tapi sebutannya adalah asyhadu. Jadi tidak bolehlah kita hanya mendengar. Sebab tu dalam menuntut ilmu tidak boleh mendengar saja. Dia kena benar-benar melihat. Jadi caranya adalah dengan bersungguh-sungguh untuk menuntut. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dia bukan makam dengar. Kalau dengar ni bukan dah syahadah. Sebab tu dalam surah Al-A'raf 179 tiga turutan tiga turutan yang mana Allah berikan ciri ahli neraka tu walaqad zara'na li jahannam makasiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahu nabiha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum azanun la yasma'una biha Pertama, hati. Kedua, mata. Ketiga, telinga. Mata, hati, telinga. Mata, ada hati, mata, telinga. Pertama, hati. Kulub, hati. Hati ni mesti melihat. Bila hati yang melihat, mata yang ada dia akan jadi celik mata dia untuk melihat tanda-tanda. Mata ni Allah bagi untuk tengok tanda-tanda kuasa Allah bukan mata ni nak tengok maksiat. Mata bukan digunakan untuk tengok dunia semata-mata. Mata zahir ni Allah jadikan untuk mencari atau membahaskan tanda-tanda kekuasaan Allah. Melihat tanda. Ha? Jadi maknanya di saat hati melihat, apa maksud hati melihat? Maksud yang di sini adalah allazina yu'minuna bil ghaib. Maksudnya bila kita sebut Melihat itu membawa erti kepada beriman, meyakini, yakin. Yakin dengan bukti, bukan yakin tanpa bukti. Ha. Yakin dengan bukti dan memang Al-Quran bukan sekadar bukti, dah terbukti. Jadi caranya adalah Allah buktikan dengan adanya. Wa min ayatihi... Tanda-tanda kekuasaanku mana?nya lihat di sini membawa makam kepada yakin. Bila sebut kepada lihat dengan hati mana? Yakin dengan hati. Bagaimana yakin dengan hati mesti membawa kepada bukti ataupun dipanggil tanda. Ha, di sinilah datangnya peranan mata. Barulah A'yunullah yubasiru nabiha. Mata kepala lah. Jadi, yakin dan uh, bukti ni... ...dia seiring. Dia serentak sebenarnya. Untuk menambah keyakinan... ...maka melihatlah bukti-bukti kebesaran. Dan bukti kebesaran ni... ...bukannya terselindung... ...tetapi nyata. Bukannya kena... Uh, Kena buat satu discovery ke... Ataupun kena ada alat-alat yang begitu canggih ke... Tak, dah, dah tengok alat. Dah tak payah jauh. Tengok langit tuan-tuan. Cukup tengok. Allahu Akbar. Datang dalam hati. Dengan ilmu yang ada... Sudah pasti didorong dengan ilmu lah. Sebab ilmu ni maksudnya teras lah. Ilmu tu teras. Sebab tu kalau kita lihat bagaimana banyak perbahasan tentang Allah suruh tengok kejadian. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar ila ayatin li albab. Inna fi khalqi sama sama wa tiwal ard. Tengok langit saja dah ada bukti dah. Apa? Tengok langit tanpa tiang. Subhanallah, yang luas terbentang. Pasti setiap masalah yang mendatang... ...ada jalan keluar. Sebab... ...yakinlah dengan pencipta langit... ...yang tanpa tiang itu. Pencipta langit yang tanpa tiang itu baru... ...langit ada tujuh lapis, tuan-tuan. Ha? Langit saja tu. Satu ke satu itu berapa jauh perjalanan. Tak sampai, tuan-tuan. Tak ada siapa pun melepasi langit pertama pun tak lepas. Haa. Nabi sallallahu alaihi wasallam saja ketika Isra wal miraj itu saja. Ha, eh Allahumma salli ala Muhammad wa ala al-Muhammad khair. Maknanya di sini kalau kita lihat balik. Hmm? Pada makam perbahasan pada makam perbahasan yang melihat bukti. Sebab tu tuan-tuan silanya mahmukan Allah Taala. Jangan kita taklid membuta tuli. Tak Islam bukan agama taklid sebab kalau kita sekadar ikut-ikutan nanti datangnya uh, dipanggil apa gangguan kita mudah untuk berpaling sebab kita tak ada bukti sebagai contoh ada kisah seorang uh, apa ahli ibadah tuan-tuan dengan orang alim yang mana kisah ini menceritakan bagaimana iblis menyamar jadi manusia untuk mengganggu kedua-dua si fulan ini yang yang si ahli ibadah ni dia datang tuan-tuan dia menyama je manusia dia cakap ke ahli ibadah ini boleh tak katanya Allah menciptakan alam dalam telur ini seluruh alam ini yang besar ini dimasukkan dalam telur ini boleh tak ha ni iblis ni sekali si ahli ibadah ni terkebil-kebil dengar macam mana alam yang besar nak masuk Dan telur yang kecil ah ha, tu dia Jadi si Iblis bila dengar Dia tahu dah si Fulan itu dia ragu Cukup dia kata tak apa tak apa tak payah jawab Lepas tu dia tinggalkan Lalu si Iblis pun bagi itu Kau tengok aku dah membuatkan si Fulan itu Ragu dengan Allah Cukup itu je Sebab tu dia ter-try orang yang kedua Orang yang berilmu pula Dia tanya boleh tak alam yang luas ini dijadikan dalam telur yang kecil ini. Sekali si alim ni berkata apa? Berani kau tanya soalan macam tu. Aku ah mula dia nak marah dengan iblis itu, lari iblis. Lari. Dia tuan-tuan, memang sembah Allah Taala. Dalam surah As-Sad ayat 82 83. terang terang Allah bagi tahu soalan bocor, jawapan bocor gangguan iblis syaitan ni hanya terpakai bagi orang yang tidak kenal Allah. Orang yang tidak ikhlas ni maknanya lawan pada ikhlas riak lah. Yang, yang hanya melihat benda, dia tak ada bukti. Allah rakamkan bagaimana iblis berjanji. Qala fa bi'izzati la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala fa bi'izzatik Tuhanku katanya kata iblis. Dia kata kepada Allah dia puji Allah. Qala fi bi izzatik la uriyanna ajma'in. Demi suno aku akan sesatkan seluruh cucu cicit Adam. Illa kecuali ibadak hamba-hamba mukmin daripada umul mukhlasin daripada hamba-hamba munyang ikhlas yang terpilih. Ikhlasnya apa? Kalau rujuklah suratul ikhlas, kul wallahu ahad. Kul wallahu ahad. Allahu samad. Katakan Allah itu esa. Hajatmu hanya pada Allah. Nampak tidak? Maknanya orang ikhlas orang yang kena Allah. Dia tidak berharap kepada selain Allah. Setiap amalan yang mendambakan ganjaran daripada Allah. Yang rupa bentuk, dalam rupa bentuk yang manusia tak boleh nak bagi. Apa dia? Ketenangan, apa bentuk syurga apa bentuk pahala yang mana tak tak boleh makhluk bagi jadi ini orang beriman orang beriman itu penuh dengan bukti-bukti dengan tanda-tanda tentang kekuasaan Allah jadi masalah tu bolehlah dijawab ketika datang Allah uji tetapi di saat dia ada melihat yakni dia yakin melihat dengan bukti bukti yang nyata. Nampak? Bukti yang nyata. Yang mana Allah lagi menyatakan dalam surah uh, An-Nur ayat 35. Yahdillahu linurihi ma yasha wa yuridullahu al linnas. Orang yang Allah pilih dapat hidayah petunjuk ni mendapat contoh. Wa yuridullahu al linnas. Dia nampak tanda itu. Dan memang hidup ni tuan-tuan. Sebab itu malam ini sedang jemaah mengucapkan Taala tukar. Tukar. Iblis pakar Quran pun boleh kufur. Iblis tak pakar Quran sebenarnya. Iblis tak pakar Quran. Dia, Al-Quran tu kalam Allah sebenarnya. Cuma Iblis ni dia hafal lah. Tapi dia tak pakai. Nah, Baik. Jadi, apabila melihat kepada yakin Orang tanya, Ustaz macam mana nak yakin? Cari bukti. Banyak bukti. Sebab tu saya, saya pernah sentuh tentang ayat-ayat yang dimulakan dengan wamin ayatihi. Wamin ayatihi ini, tuan-tuan. Bila ada depan dia ayatihi ini, tanda-tanda ayat-ayat yang straight forward cerita tentang kuasa Allah. Straight forward, tuan-tuan, cerita tentang cerita tentang kebesaran Allah. Ha? Cerita tentang kebesaran Allah. Ha? straight forward tuan-tuan ayat tentang kebesaran Allah ni wa min ayatihi wa min ayati antaranya kalau rujuk dalam surah ar-rum ayat 20 ayat 21 ayat 22 ayat 23 ayat 24 ini semua cerita tentang wa min ayatihi dan termasuklah rumah tangga Ha, ayat 21 ni tentang rumah tangga. Rujuk tuan-tuan. Dalam ayat rumah tangga menceritakan tentang tanda-tanda kekuasaan Allah SWT. Allah salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nampak tidak? Wa min ayatihi an khalaqukum. Khalaqukum min anfusikum azwaja. Nampak? Jadi kat sini dia antara tanda-tanda, tanda-tanda kekuasaanku. Tuan, tuan boleh rujuk. Jadi maknanya ayat-ayat yang menceritakan tentang tanda-tanda ni kena beri perhatian. Dan apatah lagi ayat-ayat yang mana Allah suruh melihat kejadian pun kena beri perhatian. Sebab itu kita kena sibukkan diri untuk melihat kebesaran Allah. Contoh, wa min ayati an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. ini surah Ar-Rum ayat 20 dan antara tanda eh ni ayat 20, ayat 21, ayat 22, ayat 23, ayat 24. Ha. Sebab tuan-tuan so, sidangnya mohonkan tuanlah. Saya buat lagi sekali ringkasan kat sini. Masalah ataupun persoalan dalam rupa bentuk kehidupan pada kehidupan dan kehidupan ini kalau kita lihat terbagi kepada dua. Zohir wabatin. batin. Adapun kehidupan tidak hanya tertakluk pada zohir. Yang ini benda. Benda. Dia ada di sebalik yang dipanggil raib. Raib. Eh? Jadi maknanya kalau kita lihat. Bila kata persoalan kehidupan. Kalau persoalan persoalan tadi, cuba kita perhati baik-baik tuan-tuan. Persoalan ini ni, persoalan ini adalah perkara yang kita tidak tahu. Tak patut kita soal dah tahu dah mau soal apa-apa. Kan? Jadi maknanya, kalau kita sekiranya kita sedang soalkan benda, contoh persoal tentang duit. Ha, mungkin kita boleh jawab sebab kita nampak. Okey, contoh saya nak cari duit Ustaz, macam mana? Eh? Ha, pergilah cari duit. Dekat mana? Dekat bisnes, contoh kerja. Pergi kerja, pergi bisnes. Dia buatlah isu cari duit dia. Tapi selesai tak persoalan? Tak, sebab kehidupan datang serentak dengan batin. Serentak dengan raib ini. Jadi, cerita tentang apa raib ini? Rezeki. Ah ha, tu dia. Jadi persoalan rezeki dah selesai belum? Belum ustaz. Nampak tidak? Tak nampak. Oh, anda nampak duit tapi tak nampak rezeki. Anda tak, anda nampak duit tapi tak nampak rezeki. Malah duit tidak akan ada sekiranya tidak dimulakan dengan rezeki. Duit tak ada sebab duit itu makam Kemudian makam uh, ah makam uh, benda, makam benda. Benda ni tuan-tuan datang kemudian. Rezeki, makam ghaib. Ghaib itu ada dulu sebelum ada duit. Jadi kalau anda tak menguasai rezeki, consider anda gagal buat duit. Siapa soalan duit anda takkan walaupun ada ada banyak duit. Sebab anda tidak pergi kepada perbahasan tentang rezeki. Nampak tidak? Clear. ah ha, kat situ tuan, tuan Eh? Maka untuk menyelesaikan masalah ini, ini salah satu kan puruk atau pecahan pada persoalan kehidupan. Ingat kehidupan dia ada zahir, ada batin. Dia tidak boleh selesai dengan zahir saja. Sebab tu contoh dalam bab isu uh, COVID contoh. Ya ada anda sedang menguji zahir. Ini yani perubatan. Jadi anda kena melihat pada raib juga. Ini penyembuhan. Adapun penyembuhan yang bersandarkan kepada syifa al-Quran, ya tak apa. Buktikan, tak ada masalah. Boleh dibuktikan, bukannya diragukan. Buktikan saja. Perlu dibuktikan. Apa tanda-tandanya? Ha, buatlah tanda-tandanya. Carilah tanda-tandanya. Bukan sekadar kita, sekadar menafi ataupun kita sekadar cakap. Contoh, kita cakap, ya kita boleh sembuh ni dengan ubat apa makan ni. Kita pun... Apa buktinya? Ah, ini Al-Quran cakap. Ya Al-Quran tapi... Adakah Al-Quran itu sekadar cakap saja? Dah Al-Quran itu nyata. Al-Quran ini nyata. Kalau kita rujuk kepada... Ah, kalau kita baca surah... Hmm, Waqi'ah tuan-tuan. Kita baca tengok. Ah, jadi amalan kan. Amalan surah Waqi'ah kita baca. Haa... Ah, Innahu la Qur'anun karim fi kitabi maknun. Yang mana Al-Quran ni adalah perkara yang yang mulia dibaca kepada yang kamu itu yang mulia dan sentiasa memberi ajaran dan pimpinan yang sentiasa. Dan yang tersimpan fi kitabi maknun yang tersimpan dalam kitab yang cukup terpelihara. Surah so, Waqiah okay, ayat 77 78. dan tanzilum mirabil alamin dan ditunukan untuk sekalian alam. Jangan dia, dia bukannya turun kepada hanya satu orang, saya, saya, saya kepada sekalian alam. Hmm. Dan Allah kata dalam surah waqiah ayat 81, apa hadzal hadisi antum mulahinun. Patutkah kamu wahai golongan yang kufur ingkar bersikap sambil lewa terhadap keterangan al-Quran? Ah, jentu rezeki Rezeki bersifat apa? Ghairi hisab. Ghairi hisab. Allah kata rezeki tanpa hisab. Jadi bagaimana rezeki tanpa hisab, Ustaz? Jadi kena carilah jalan duit yang tak habis-habis. Boleh tak buktikan duit itu tak habis-habis? Boleh. Buatlah perancangan yang rapi. Perancangan yang rapi sehingga duit itu tak licin. Ada tak? Bukti. Apa dia? Sina Osman bin Affan radiyallahu anhu. Duit tak habis-habis. Kalau duit anda habis, maknanya, maknanya anda tidak buat cara rezeki. Anda buat cara duit. Persoalan tak selesai. Tak selesai lah masalah. Oh gitu ya Ustaz. Ada. Sebab tu kena tengok dengan iman. Tengok rezeki punya cerita. Apa cerita tentang rezeki. Rezeki cakap rezeki tak habis. Macam mana rezeki tak habis? Pasal duit habis. Jadi duit ini sekiranya disusun dengan manfaat yang betul. Maka duit tu tak akan habis. Dia ada rolling tapi kalau guna tempat-tempat yang membazir, beli yang tak membawa kepada return, tak membawa kepada manfaat, habislah duit tu. Jom beli kepada benda yang manfaat Mesti datang balik dalam rupa bentuk uh, kebaikan yang beli. Contoh, Allah membeli menang memakai. Ah ha, tu datangkan duitlah tu. Allah membeli menang memakai. Daripada satu benda kita beli, akhirnya boleh beli benda lain pula. Ha, beli satu benda mendatangkan keuntungan untuk buat profit lebih lagi. Ni beli kan kadang, kadang tak dapat ilham. Beli benda-benda yang boleh membazir, tak boleh pakai. Habislah duit. Belilah benda yang boleh manfaat. Maka bila manfaat, anda bekerja lebih maju. Bekerja dengan lebih advance. Bila lebih advance, bukankah kualiti suatu itu akan meningkat? Bukankah akan bayar lebih tinggi? Al-Quran dah cakap dah. Kita je buta nak tengok. Ya. Masalah duit, masalah duit. Tak nak tengok dengan masalah yang mana datang dari Allah. Kita ambil sambil lewa. Maka di sini datanglah makam yakin. Rezeki ni atau yang gaib ni makam melihat, lihat. Dia tidak boleh dengar. Dia tak tak cukup dengan dengar. Dia kena lihat dan lihat inilah makam iman. Iman, iman. Iman ni melihat. Mana boleh anda tak boleh melihat? Mesti melihat. Mana boleh anda tak boleh melihat rezeki? Mesti boleh melihat rezeki. Cara macam mana? Tengok kejadian alam. Tengok tanda-tanda kebesaran Allah. Tengok tanda-tanda pada alam, pada diri. Dan surah Ar-Rum tadi. Surah Ar-Rum ayat 20. Tengok pada diri. Kholakakum min turab. Allah jadi kamu pada tanah. Dan Aiman ni. Tengok diri tu. Betapa melimpah-limpah rezeki. Apa dia? Napas tak henti-henti. Itu bukan rezeki ke? Tak nampak mata yang sentiasa ha, tak tak pernahnya penat buka tutup buka tutup buka tutup telinga yang sentiasa tekak yang sentiasa berjalan darah sentiasa mengalir subhanallah kat diri saja dah banyak tanda-tanda dah tiba-tiba jalan di atas muka bumi dengan lemah lemah hmm. saya tak ada apa-apa ustaz sebab anda masih melihat benda melihat zahir zahir itu diukur pula dengan benda yang tidak tidak membawa manfaat. Diukur dengan apa? Sekadar dengan kereta. Kereta diukur pada diri. Dengan baju mahal diukur dengan diri. Masalah ha, yang diukurkan dengan tiada keperluan-keperluan yang berbentuk sekadar. Bukan asas pun keperluan tu pun. Contoh rumah. Nak dibandingkan. Yelah Ustaz, saya tak ada rumah besar. Besar kecil bukannya ukuran. Sekarang ni manfaat dia bagaimana? Anda nampak tuan jadi si dan yang muliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sinilah kita melihat melihat tu makam lihat yakni yakin kita yakin yakin mesti dengan bukti iman dia mesti bukti apa bukti iman Islam ...bukti iman tu dia menyatakan Islam dia. Buktikan. Rukun Islam nak bukti beriman... ...buktikan. Asyhadu an la ilaha illallah... ...wa asyhadu anna muhammad rasulullah. Kemudian bukti orang beriman lagi apa? Dia... ...akimus salah. Alladhina yu'minuna bil-ghaib... ...wa yu'mimuna salah. Apa lagi... وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ Maknanya dia bermuamalah. Orang beriman, orang yang bermanfaat dengan orang sekeliling. Orang beriman ni bukan orang yang menyusahkan orang. Orang beriman, orang yang sentiasa bermanfaat pada orang lain. Itu orang beriman. Jadi nak, nak selesaikan masalah. Masalah ni adalah pergi padik kepada persoalan tentang kejadian manusia. Ha, nampak tidak? menjadi orang yang bermanfaat itulah orang beriman. Kan Nabi kata mafhum hadis sebaik-baik manusia yang paling banyak bermanfaat kepada manusia lain. Ini sudah jemaah mulakan Allah Subhanahu wa taala. Nampak? Jadi sebab itu masalah sebenarnya tidak akan berlaku pada orang yang beriman apabila dia melihat dengan keyakinan yang benar. Tak tak timbul masalahlah sebenarnya. Sebab itu tidak hairan orang beriman ni sentiasa mendapat kepada ciri-ciri uh, yang ya tak dirugi allazina yu'minah orang yang wal as al-insana fi khud illa allazina amanu wa amal orang beriman orang yang yakin dengan Allah dan dia tak akan buat kerugian dia tak akan buat kerosakan uh, dia tidak akan buat dia tak, dia tidak akan timbulkan masalah malah dia yang menyelesaikan masalah Orang ada masalah ragu, dia yakinkan. Orang ada masalah susah, tak ada duit, dia bantu. Dan orang-orang beriman sebab dia yakin Allah bayar balik. Allah masalli ala Muhammad wa ala ni Muhammad. Jadi bukti ini di, di, disusun dengan melihat tanda-tanda kebesaran Allah. Ingat, maka melihat itu yakin. Yakin mesti ada bukti. Bukti, contoh, iman buktikan dengan bagaimana nak membuktikan itu dengan melihat kuasa Allah dan yakin tengok langit tak ada tiang membuktikan siapa ni membuktikan Allah berkuasa yakin tentang siapa yang menjadikan langit tengok malam Allah kata inna fi khalqis samawati wal ardi wal akhtilafil laili wan nahar malam siang tak ada siapa pun tengok-tengok malam tengok-tengok siang siapa yang buat Allah aa ha. Rabbus samawati wal ar. Ah, Rabbus samawati wal ar. surah kahfi kan? Yang mentakbir langit siapa? Allah. Mentakbir bumi siapa? Allah. Jadi yakin. Bila yakin begitu sampai setelah kita dapat bukti tentang kejadian, buktikan pula kita pula nak buat apa? Setelah kita melihat bukti-bukti kebesaran Allah, apa bukti kita pula? Apa yang kita nak buktikan kepada Allah? Apa yang kita nak buktikan? Buktikanlah keislaman kita. Hmm. Jadi sedang jemaahnya muliakan Allah SWT. Yakin tanpa bukti hanya menjadi taklid. Maka dia belum yakin. Kita bimbang bila yakin tanpa melihat, dia bukan yakin. Dia sekadar mendengar dan dia ambil keyakinan orang. Dia percaya je lah. Dia percaya. Itu pun masih lagi 50 -50. Sekiranya orang challenge dia, mungkin dia akan goyang. Macam tadi lah Iblis challenge. Boleh tak Allah jadikan alam ni dalam telur yang kecil? Allah, dia kata macam mana nak jawab ni? Apa ni? Tapi kalau dia nampak, boleh. Aku tengok bagaimana Allah buat alam tanpa tiang. Aku tengok bagaimana rezeki tak habis-habis, ikan di laut. Allah, aku tengok macam-macam tanda. Apatah lagi dengan ilmu, dengan tanda-tanda yang zahir. Tanda-tandanya Allah tunjukkan pada alam. Tadi tiada mustahil untuk Allah buat yang lebih daripada itu. Dia jawab je selesai masalah dia. Tinggal lagi dia nak buktikan lagi lah pula. Keimanan itu perlu dibuktikan. Bukan disimpan dia. Apa kita orang beriman kita kena diam dia. Ha? Hmm? Orang beriman kita diam. Jangan cakap banyak diam dia. Itu bukan. Sebab itu orang beriman itu berjuang. Orang beriman itu menjaga segala yang Allah suruh. Ih fazillah ya falska. Orang beriman itu intan surullah hayang surukum wasabit akadamaku. Orang beriman itu orangnya akan tolong agama Allah. Dia bukan duduk diam. Orang beriman dia mesti buktikan. Kalau ada tenaga dia tolong dengan tenaga. Kalau ada duit dia tolong dengan duit. Kalau ada masa dia tolong dengan masa. Kalau nyawa dia tolong dengan nyawa. Sebab apa? Dia beriman. Orang beriman, orang beriman dia dah nampak bukti. Bila nampak bukti, dia akan buktikan apa yang dia nampak. Ha, sebab tu Dia tidak ada islam orang beriman Kemudian duduk diam Malas Lemah Sebab tu menambah-nambah masalah ha, Dia jadi masalah pula kat muka bumi ni Kejadian Allah jadikan kita ni Jadi masalah pada umat Masalah pada keluarga Masalah kepada ha, masyarakat Masalah kepada ha, orang sekeliling Sebab apa? Tidak bermanfaat Contoh tak yakin dengan rezeki apa jadi? Malas. Orang tak yakin dengan rezeki, malas. Orang yang tak yakin dengan kasih sayang, bergaduh. Jadi masalah. Dia akan jadi masalah lah kepada orang keliling. Bila tak yakin dengan kasih sayang, asyik bersangka, asyik curiga e, saja. Nak nak pula, dia pergi tengok tanda-tanda curiga. Allah suka tengok tanda-tanda kuasa Allah. Dia pergi cari tanda-tanda curiga tanda-tanda suami semakin tidak sayang anda. Oh, dia nampak tanda yang itu. Ingatkan makin kahwin makin nampak tanda kuasa Allah. Tak. Rupanya makin nampak tanda kejumudan, kesempitan dalam pemikiran tu nampak ke nampak. Habislah bermasalah tuan-tuan. Sebab tu masalah tidak selesai. Jatuh di tiba tangga. Dahlah jatuh di tiba tangga pula tu. Allahu Akbar. Jadi, sila jemahnya muliakan Allah ta'ala. Jadi, kalau kita boleh buat kesimpulan... ...dalam perbahasan kita pada malam yang penuh barokah ni. Si jemaah yang muliakan Allah. Jadi, kalau kita rujuk balik pada perbahasan malam ini... ...kita bagaimana kita nak tafsir... ...kita bagaimana mendepani masalah atau cabaran lah... Dalam hakikat kehidupan saya ada sentuh hakikat ujian dan masalah. Cuma malam ni saya sentuh dalam lisan, dalam bentuk dan bentuk perbahasan dalam bagaimana kita nak susun balik ya percakapan kita, penglihatan dalam konteks keyakinan yang benar. Diam sabar dan maknud, maksudnya bukan sabarlah tu Tuhan saya maknanya dia diam jelah. Orang sabar bukan diam. Orang sabar itu adalah bertindak dan melakukan tindakan mencegah kemungkaran dengan sabar. Ha, dia bukan diam. Diam tu diam. Mah. Jadi sudah jemaah mungkin Allah SWT. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Maka apa sebab? Apa sebab tak selesai masalah sebabnya buta dalam melihat masalah itu dia kesimpulan kita malam ni. kesimpulan awal malam ni kita akan sambung pada perbahasan lain. jadi kita akan sambung kalau kita akan rungkai. dan ini sebenarnya sidangnya mungkin Allah Taala kita dah masuk dalam perbahasan dalam dalam bab amanah sebenarnya ni. Saya nak masuk dalam perbahasan amanah. Dalam bab amanah Bagaimana menggunakan akal? itu sebenarnya. Akal. Eh. Dalam bak lisan, itu iman. Lisan, itu kait-kait dengan iman. Itu sidik, lisan. Dan dalam kita nak berhadapan dengan masalah itu, menggunakan akal. Akal. Eh. Cuma soal, akal, yang, akal yang bagaimana? Akal yang beginilah. Akal yang sudah nampak bukti. Akal yang, yang sihat. Akal yang waras, yang cerdas. Maka mampu dia sebab bila dia nak bertindak, nak buktikan, dia dengan akal. Dia bukan buktikan, dia panggil sembrono. Bukan bertempik marah. Contoh, contoh. Contoh, eh. Baru-baru ni timbul isu. Kan? setiap perubatan Islam itu perlu dibuktikan keberkesanannya. Oh, kita dengar, eh, hey, mana boleh ni? Apa ni? Ragu dengan Quran ke apa ke? Dalam satu side mungkin boleh kita bincang ke arah tu. Tapi dalam satu side, Kenapa? Tak percaya. Bukan tak percaya, suruh buktikan. Boleh, okey, tak apa. Orang beriman, orang bijak. Anda minta kami buktikan, boleh. pastikan orang beriman berani sahut cabaran itu. Jangan kerti bertempik, bercakap, oh, suruh buktikan, nganggah dia kan. Takkanlah agama ni lemah untuk dibuktikan. Agama ni kuat, hebat. Dan dia boleh dibuktikan tuan-tuan. Sebab tu Ibn Sina menguasai perubatan. Sebab dibuktikan. Itu adalah konteks uh, sidik. Membongkar kebenaran dan membenarkan. Mungkin statement itu satu kita dengar macam pelik. Kita, Ish, apa ni? Tapi orang berimannya ada akal yang waras Dia sahut cabaran tu. Okey? Baik. Bagi kami kaji. Jangan sekat sudah lah. Suruh kaji tapi bila nak buat kaji dia sekat. Nah, itu tak adil lah. Ha, jadi bagi peluang. Memang. Kita kena buktikan. Bukan sebab kita ragu. Kata guru saya. Bukannya kata kita kaji sebab kita nak nak mengkaji itu sebab kita ragu. Tidak. Kita nak buktikan bahawa apa yang Allah kata itu benar. Yang dah terbukti pun tanpa pembuktian. Tetapi kita nak menyahut cabaran. Kerana agama Islam bukan tertegak dengan ikut-ikutan. Islam boleh bertahan sampai sekarang ni tuan-tuan. Kerana genuine dia bukan agama yang direka-reka. Dia semua ada evidence base. Semua ada bukti tuan-tuan. Tinggal nak kaji tak kaji je. Anda ingat apa? Islam ni boleh agama magic. Tiba-tiba magic, magic. Dia bukan agama magic. Sebab tu ada orang buat magic. Walaupun saya tak panggil magic. Saya panggil kuasa. Magic ni boleh jadi benda yang tipu. Magic kan silap mata. Silap mata. Ha, tapi kalau kuasa bukan benda tipu. contoh tuan-tuan di di UAE tuan-tuan. Tuan-tuan boleh rujuk uh, video di UAE. UAE. Yang mana nanti saya cari video ni nanti. Ah uh, lusa lah. Saya cari dulu saya nanti saya ah uh, saya paparkan kepada anda. Bagaimana negara yang tak ada air tuan? Semua laut. 90 90 90 90 90 air laut. Tak ada air. Air, air tawar je kita tak ada. Kalau kita tengok pada akal tak boleh, akalnya sempit ah, Tapi bagaimana mengatakan Allah Taala itu bersifat yang mana membuktikan kepada kekuasaan Allah Ta'ala Maka dikajinya Dikaji tuan-tuan Dapat ilham Air laut tu ditukarnya Disuling Jadi air, air jenis Air jenis tuan-tuan Memandangkan dia sumbernya air laut Di sekarang negara yang terbanyak air di dunia Awak bayangkan Maksudnya Boleh dibuktikan Malah Di extractnya air laut tu Garam-garam tu tuan-tuan Boleh tabur ke awan Jadi hujan Maknanya, dia bukan magic. Bukan magic yang boleh, tak boleh diterima akal. Agama Islam, agama yang sangat diterima akal. Malah, agama-agama yang tak terima akal, tu patut kita sangkal. Apa amalan-amalan macam ni, tak boleh masuk akal? Then, di situ sebenarnya kita sangkal. Setiap amalan dalam agama, semua boleh diterima akal. Percayalah. Ambil wuduk, walaupun tak nampak dari sudut saintifik, tapi bila dikaji, ada kesan. Dalam, position solat. Sujud. Nampak macam apa sujud ni? Tapi bila dia kaji, oh darah bawa ke kepala, oh patut, oh bagus. Bagus pula. Ha. Rukuk, sujud, duduk antara dua sujud. Semua ada position tu adalah semua kalau nak dikaji, boleh. Jadi kalau sekiranya orang kata perlu dikaji, jangan terkejut. Jangan gabrah. Jangan kita kita buktikan. Itu orang beriman. Uh, orang beriman dia tidak duduk uh, mengalah dengan ataupun dengan sekadar dengan marah-marah. Tak ada tak ada. Orang beriman tidak cukup dengan marah-marah. Orang beriman itu penuh dengan strategi. Sebab tu dalam peperangan Nabi SAW tak cukup dengan melaungkan takbir Allah Akbar. Tak cukup. Maksud tak cukup tu adalah jangan kita sekadar meletakkan pada sebutan saja. Sedangkan kita penuh dengan keraguan dalam hati. Tapi kita takbir bertempik Allah Akbar. Kemudian kalah pula tentu. Kan malunya. Ha, maksudnya ketika kita menyatakan takbir Allah Akbar. Pastikan. Bersamanya kita nampak kuasa Allah. Dan boleh dibuktikan. Itulah bagaimana Muhammad Al-Fatih berjaya mengangkat kapal. Semua itu dibuktikan. Itu semua. Ha, diterjemahkan. Maka nyata pada alam. Oh iya yeah, ada. Ingat. Eh? Haa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala li Muhammad. Jadi dia bukan ingat eh. Jadi masalah ni bukan selesai dengan magic dia, dia, tutup. Jadi tak ada tak ada. Dia bukan begitu. dia bukan begitu. Anda jangan berharap masalah anda tu diselesaikan dengan magic. Dia selesai dengan kuasa Allah. Bila sebut kuasa Allah, Allah ada ke Allah ada suruhan atas kita. Atas kita ha, macam tadi ni ha, tengok dulu yakin-yakin tengok-tengok bukti cari pada masa sama maka proses penyelesaian akan berlaku nah itu dia ya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali baik saya kira cukup setakat tu dulu Perbahasan kita pada malam yang penuh barakah ni baik moga-moga Allah rahmati kita semua insya-Allah ha, baik untuk pengetahuan ha, sidang jemaah mukminin taala pada hari Rabu bila Besok besoklah besok rabu kan pukul 9 eh 9 malam saya bersiaran di page Syakirin rabu minggu, minggu pertama dan kedua eh protokol dalam mendidik jadi saya jemput kepada semua yang menonton malam ni untuk imarakan page-nya dan insyaallah kalau habis awal boleh saya sambung live di page ini eh mungkin pukul 10 kot kita start pukul 9 mungkin tempoh sejam habis saya sambung sikitlah telah di page ini kemudian kita habis insyaallah baik Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali